setiap apa yang dilakukan dekat dunia ni, tidak ada perkara yang jaminan. Tidak ada perkara yang akan mengatakan ini pasti tidak akan tutup. Ini pasti akan kekal untuk selama-lamanya. Tidak akan ada. So, apa yang saya nampak based on observation saya, Gigamax adalah satu platform, satu service provider yang dah prepare everything. Ini pandangan saya. Kalau you all nak terima, you all tak nak terima, it's okay. Okay, saya menilai daripada segi pengalaman saya dalam industri ni. Yang saya lihat, banyak juga company yang hit and run, yang create manipulation, yang buat money game, whatever semua. So, apa yang saya nampak dalam Gigamax, trading yang dilakukan, you all boleh go through satu persatu, you all boleh check selalu adakah price yang ada dekat dalam Gigamax ni sama dengan mana-mana exchange yang dah dibindkan daripada apps kita tu. Okay, itu satu. Yang kedua, bila kita melihat daripada segi preparation Gigamax tentang apa-apa saja kemungkinan atau kebarangkalian yang mana apps ni akan di-hack. So, kita prepare tentang diorang punya server. Okay, Gigamax dah prepare dia punya server, yang mana server diorang terletak di 3 buah negara, di Taiwan, Indonesia dan juga China. Yang mana kenapa server ni dibuka di setiap negara ni untuk mengurangkan, minimizekan tentang isu hackers dekat luar. For sure, bila kita melakukan satu perniagaan, bila perniagaan tu bagus, pasti akan ada orang yang merah mata, pasti akan ada orang yang cuba trigger untuk nak menjahanamkan benda ni. So, Gigamax, apa yang saya dapat, dia adalah dia adalah satu platform yang dia prepare. Dia prepare tentang hackers ni. So, kenapa dia prepare tentang hackers ni? Because pandangan saya, based on observation saya, dia nak jalankan arbitrage trading dalam Gigamax ni secara konsisten dan boleh orang kata long run. Itu reason yang kebiasaannya. Contoh kalau kita tengok, kalau kita bina satu perniagaan, apa yang kita akan prepare untuk melindungi perniagaan kita daripada jatuh terjunam ataupun kerugian yang gila-gila. Kita akan prepare untuk ada plan, untuk backup, untuk buat recovery tentang apa saja yang berlaku. So Gigamax prepare. So for that point yang saya rasa sangat confident, yang saya rasa saya perlu buat Gigamax. Okay, dan apa yang saya rasakan adalah satu service provider yang kita katakan sebagai apps Gigamax ni, dia boleh bagi keuntungan 0.5 to 1.5% daily. Okay, on average kita cerita 1% daily. So benda ni bagi saya satu perkara yang sangat-sangat bagus, yang you dikonsiderkan orang yang berjaya membuat keuntungan setiap hari 0.5 to 1.5% consider sebagai trader yang profesional dekat market. Because saya pun kenal dengan ramai fund manager dekat dalam Malaysia, dan saya pun pernah ikut kursus dekat London lebih 2 minggu tentang fund manager ni, dan juga tentang manage fund orang apa semua, dan konsistensi diorang akan lakukan 0.5 to 1.5% konsisten setiap hari untuk mengelakkan daripada laku blow account. Okay. Tetapi apa sekalipun, perkara yang paling penting kita kena faham tentang apakah dia punya mekanisme yang ada di dalam Gigamax. Okay. So perkara pertama, bila saya dah faham tentang sistem, saya dah faham tentang backup sistem daripada segi server, whatever apa semua, so saya melihat daripada segi apa benefit yang kita boleh share dekat market untuk diorang boleh gunakan kita punya service provider ni. Diorang boleh gunakan Gigamax ni sebagai platform untuk diorang deposit diorang punya duit dan diorang trade sendiri. Okay, diorang trade sendiri, tidak melalui third party untuk melakukan keuntungan. Itu benda yang sangat saya suka, because kebanyakan platform yang saya jumpa, segala keuntungan yang diberikan, ima daily ataupun weekly ataupun monthly, keseluruhannya kebiasaan ditentukan oleh syarikat, ditentukan oleh owner, ditentukan oleh diorang punya financial team diorang. Tapi dekat dalam Gigamax, you yang menentukan keuntungan you setiap hari. Kalau you tak trade, you tak ada untung. You trade, you ada untung. Dan you boleh withdraw serendah $10. You boleh withdraw you punya capital after 30 days. Tidak ada halangan untuk you nak orang kata nak hold sampai 2 tahun pun tak ada masalah. Tapi 30 hari sahaja yang dia lock untuk mengelakkan berlaku manipulation, pump and dump yang dilakukan oleh orang luar untuk cuci duit dalam Gigamax. That's the point. Kenapa dia designkan satu platform Gigamax yang very, very powerful. Okay, yang seterusnya, dengan service provider yang ada dalam Gigamax, kita boleh generate kita punya duit untuk buat apa yang kita nak buat. Yang pertama, saya selalu share dengan orang adalah tentang daripada Gigamax, you boleh jadikan sebagai satu source of income untuk membuatkan daily income. Contohlah, you deposit $10,000, you berkelayakan untuk dapat 1% daily average, so you akan dapat $100 setiap hari. Okay, $100 setiap hari, you akan dapat selama 30 hari. Consider $3,000 dan bersih kat tangan you ada $2,700 around dalam times 4.4 dalam RM12,000. So RM12,000 adalah you punya income you setiap
bulan. Okay, sepanjang Gigamax ni ada dalam apps kita. Okay, yang kedua, dengan Gigamax ni, you boleh cover up you punya expenses. Contoh, you letak deposit $10,000, you buat income $12,000 setiap bulan, then you cover you punya expenses everything, mungkin $8,000, $9,000 apa semua, tanpa gunakan you punya pocket money, tanpa gunakan you punya gaji, tanpa gunakan you punya source income yang dapat daripada bisnes-bisnes lain. So Gigamax selesaikan you punya expenses tu, then you punya capital still there, then you boleh enjoy setiap bulan gunakan keuntungan Gigamax untuk settle you punya expenses. That's the point yang saya selalu propose pada klien-klien saya. Dan yang ketiga adalah, saya selalu cakap dengan klien saya, you tak nak buat daily income, you tak nak buat expenses, why not? You generate untuk satu source of income dan you boleh multiply dalam konsep compounding. Tetapi dalam konsep compounding ni macam mana sekalipun, you kena ada satu tahap untuk balikkan modal. So dengan cara macam mana? Permulaan yang pertama, you ambil 50% keuntungan untuk di withdraw, 50% digunakan untuk buat compounding. At the end, bila you dah consider 100% break even you punya capital, you dah ada peace of mind, you dah ada ketenangan. So that's why klien saya mostly diorang akan decide based on 3 kriteria yang saya bagi, dan diorang rasa sangat tenang. Dan bila diorang profit rendah, saya akan tanya you trade berapa jam sehari. Kalau you tak trade berikut mana yang ditetapkan, you tidak akan profit dapat macam mana orang lain dapat. Benda ni yang saya rasa perkara yang paling penting yang kita kena faham tentang apa yang diprovidekan oleh Gigamax. Okay, so once bila kita dah faham tentang produk, kita kena go through tentang rewarding program. Rewarding program ni tuan-tuan, saya pun bermula dalam Gigamax ni semua bukannya besar income pun, bukan besar modal pun. Tapi Alhamdulillah Allah izinkan total group sales saya dalam masa kurang 3 bulan ni mencecah dekat 1 juta lebih USD. Dan total group saya mencecah dekat 800 lebih. Dan mana orang ini semua, 800 orang ni adalah totally pure menggunakan service provider dalam Gigamax ni, dia menggunakan apps ni untuk generate income, dan saya hanya memperkenalkan lebih kurang 29 orang sahaja direct line saya untuk menjalankan perniagaan ni. Dan Alhamdulillah benda ni berlaku ledakan. Allah izinkan tuan-tuan pada saya, sebab kerana Gigamax setiap hari tak kurang daripada 500 USD setiap hari. Baru 3 bulan tuan-tuan. So, saya rasa terpanggil untuk kepada semua orang. Saya rasa terpanggil untuk berkongsi semua orang. Because saya tak nak limitkan apa yang saya ada. Sebab apa? Dalam Gigamax ada satu bonus lagi yang extra yang dipanggil sebagai global share tuan-tuan. So once saya achieve global share, saya boleh dapat allocation share daripada global sale daripada semua orang. So kalau saya limitkan ilmu saya akan membataskan pergerakan income tentang global share saya. That's why kenapa hari ni saya boleh share everything tentang benda-benda sini, because dengan global share tuan-tuan, kita boleh jadi unite dalam satu perniagaan. Kita boleh orang kata create satu keharmonian dalam perniagaan. Kita boleh mengelakkan daripada berlaku sailang antara satu sama lain. Kita boleh mengelakkan daripada berlaku cerita engkau hebat, aku tak hebat, engkau income besar, aku income kecil. Benda ni yang boleh mengelak daripada berlaku bila kita amalkan konsep tentang sharing based on global share yang kita akan dapat. So untuk syarat dapat global share, you kena ada 20,000 direct sponsor USD dan juga 100,000 group sale. Dan you akan dapat satu share. So you dapat 40,000 direct sale, you dapat 2 share. Dan seterusnya setiap gandaan 20,000 direct sale you akan dapat setiap share bertambah. So benda ni tuan-tuan baru bermula. Benda ni akan meledak. That's why jalankanlah perniagaan ini dengan etika yang betul. Berceritalah benda yang betul. Ceritalah benda yang membuatkan orang faham tentang risiko yang ada dalam Gigamax. Ceritalah tentang keseronokan yang ada dalam Gigamax. Reveal everything, deliver everything. Because kita tak boleh janji apa-apa tuan-tuan. Bank yang terbesar dekat dunia, dekat Amerika Syarikat pun surrender dan tutup. Kita pun tak tahu bila masa dia decide untuk nak tutup, tiba-tiba dia tutup. You terlibat dalam forex, anytime you pun takkan tahu bila masa you akan margin call. Tapi kalau you dah margin call, you kena terima you punya loss tu. Sama juga dalam Gigamax. You pun tidak tahu sebab bila apps ni akan wujud. Saya pun tak tahu tuan-tuan. Tetapi kita doakan sama-sama. Sebab perniagaan ni, kita minta Allah lindung segala-galanya. Lindung daripada penganiayaan, lindung daripada pengkhianatan, lindung daripada orang-orang yang memikirkan untuk buat money game. So kita minta dia lindung betul-betul. Tetapi kalau Allah kata tidak ada rezeki kita juga tuan-tuan, make sure dalam masa keadaan sekarang you trading, make sure you withdraw you punya capital. Withdraw you punya profit. Sampai you ada ketenangan,
you ada peace of mind dan you tidak risau tentang kehilangan you punya modal because you dah break even you punya capital. That's the point. So the risk adalah di atas tangan you, bukan risk atas tangan kita orang, bukan atas tangan Gigamed ataupun siapa saja. Risk adalah di atas tangan you sendiri, risk adalah di atas penentuan you sendiri yang tentukan adakah you nak withdraw ataupun you tak nak withdraw. Okay, kalau you tak nak withdraw, berlaku apa-apa sekalipun, tidak ada apa-apa jaminan sekalipun. That's why saya kata, bercakaplah benda yang jujur, tak payahlah nak cari jawapan yang mengatakan, macam mana saya nak yakinkan orang nak cerita Gigamed tak akan tutup? Tidak ada jawapan, tuan-tuan. Jangan janji benda yang tak ada. Cakap je benda yang ada. InsyaAllah kalau kita bersikap jujur, kita telus, kita cakap semua benda-benda yang ada, kita menidakkan benda yang tak ada, Allah akan lindung kita, tuan-tuan. Saya pun tidaklah kata bagus mana, tetapi saya amalkan benda ni. Saya amalkan benda ni. 12 tahun, bukan 13 tahun saya involved dalam industri ni, saya akan bercerita benda ni, tuan-tuan. Saya akan cakap benda yang apa yang syarikat ni providekan. Saya akan menidakkan apa yang syarikat ni tak buat. So, saya very straightforward. Saya very transparent. So, once you rasa you okay, you boleh involve. You rasa tak okay, you tak payah involve. Kalau you rasa benda ni akan membuatkan bila you deposit $200 akan membuatkan you kerugian besar, better you stop daripada deposit dalam Gigamed. Kalau you rasa you deposit $1,000 membuatkan you rasa akan bunuh diri, better jangan ambil risiko untuk sampai you tahap bunuh diri, tuan-tuan. Better jangan deposit ke dalam Gigamed. You simpan duit tu baik-baik ataupun you letak saja dalam tabungan haji ataupun ASB. Itu solution yang terbaik. Once you decide untuk involve dalam satu financial market yang ada trading, yang ada runtung dan rugi, you kena prepare tentang kerugian. You kena aware tentang kerugian. You kena aware tentang kehilangan. Okay? Then, macam mana you nak minimizekan risk tu? Dengar nasihat saya, withdraw you punya profit selagi tak sampai you punya capital. Jangan yakin sangat. Kita pun tak tahu apa akan jadi akan datang. Saya pun tak tahu apa akan jadi akan datang. Dan Alhamdulillah, daripada capital asal yang saya letak $1,000, okay? Alhamdulillah dah break even 100%. Dan Allah izinkan income boleh cecah dekat ratus ribu, tuan-tuan, dalam masa kurang 3 bulan. Dan selesai banyak masalah dalam kehidupan saya. Dan so saya sarankan kepada anda semua, fikirkan betul-betul sebelum anda nak decide deposit dalam Gigamed. Fikirkan betul-betul penceritaan anda kepada klien-klien anda. Fikirkan betul-betul risiko yang anda perlu deliver kepada klien-klien anda. Barulah bila anda sampai ke satu perniagaan, once you punya klien decide untuk deposit $10,000, $100,000, $500,000, you berada dalam keadaan yang sangat tenang sebagai introducer yang reveal everything, tuan-tuan. Okay? Kita bukannya siapa-siapa, kita hanya menjalankan perniagaan ini dan Allah yang tentukan adakah benda ni menjadi lebih baik ataupun menjadi lebih buruk. Kita doa sama-sama, insya-Allah Gigamed ini dilindungi sepenuhnya. Kita doa sama-sama, insya-Allah kita semua ni dapat kata sepakat, kita duduk dalam satu organisation, satu NGO di bawah Gabema, di bawah MNS1, yang mana kita ni nak bina satu perniagaan yang berada dalam suasana agama. InsyaAllah kalau Allah izin benda ni berlaku, semuanya akan berlaku. Kalau Allah kata ada halangan, pasti ada sebab dia, tuan-tuan.